Buat apa sini? Akak buat apa kat sini? Di kedai tinted. Sini kak? Kenapa? Diri kak, berdiri. Diri. Ha, bolehlah duduk sini. Ya. Kak, umur berapa kak? 34. 34. Nak tanya, apa phone pertama kak? Phone pertama eh? Nokia 3310. Tenenenet. Macam tu bunyi dia. Umur berapa tu? Dekat 4. Sebab duduk asrama. Asrama boleh bawa phone ke? Tak boleh. Kita sorok dalam sabun. Cikgu tak tahu. Dia ambil tahu. Itu taktik. Kedua, ingat tak? Masih Nokia. Tapi Nokia upgrade sikit lah. Orang panggil dia Nokia Butterfly kot. Yang button dia macam... Ada ada lagu. Tapi kau tahu tak? Nak setting ringtone tu kau kena type. Oh, kena buat lagu sendiri? Kena buat lagu sendiri. Eh, mahal kan phone zaman tu? Phone boleh tahan mahal. SIM card pun mahal. SIM card pun 100 lebih. Lepas tu Nokia, Sony Ericsson lah. Tak ingat apa, tapi dia ada Walkman. Tapi time tu, kalau kau nak lagu kat kawan kau, kau kena ni. Infrared. Time tu lagu hujan lah, paling top lah. Lepas tu Sony Ericsson juga, warna pink, dia ada slide. Puas lah kalau gaduh dengan boyfriend ke, slide bawah, campak. Phone tu hadiah lah, hadiah. Hadiah? Boleh tanya tak siapa bagi? Ex-boyfriend lah, sebab dia nak get back kan. Betul kan. Harap-harap dia tak tahu lah. Itulah, harap-harap dia tak follow gadget disiplin.